Naib Presiden FAM dan Pengerusi Jawatankuasa Futsal dan Bola Sepak Pantai Dato' Rosmadi Ismail memaklumkan penganjuran Liga Premier Futsal Malaysia MPFL musim 2020 menyaksikan peningkatan dari jumlah penyertaan berbanding 8 pasukan pada musim 2019 kepada 12 pasukan musim 2020 melibatkan 4 pasukan baru iaitu Sarawak, Kelantan, Negeri Sembilan dan KPM PST Mustangs. Setakat ini pasukan turut dibenarkan mengambil 3 pemain import dan 2 jurulatih. Saya berharap penganjuran tahun kedua ini akan lebih memberikan impak dan juga perkembangan yang lebih positif. Terutamanya dalam kita di FAM merancang untuk menjadikan Liga Futsal kita ini ke arah original. Tambah beliau, FAM turut merancang untuk menganjurkan Liga Futsal Wanita dalam masa terdekat sekiranya mendapat penyertaan menggalakkan dari pasukan negeri dan kelab. MPFL 2020 bakal membuka tirai saingan pada 14 dan 15 Mac 2020 dengan aksi pembukaan di antara Negeri Sembilan bertemu Perak, naib juara musim lalu Pahang berdepan Sarawak manakala Kuala Lumpur menentang Pulau Pinang. Beliau berkata demikian kepada media selepas majlis mengumumkan 7 rakan penaja rasmi bagi Liga Premier Futsal Malaysia MPFL 2020 di Wisma FAM.